Okay, coach. Jadi yeah. uh, boleh Sofa ceritakan macam mana coach melihat struktur NFDP yang baru dalam membantu perkembangan uh, akar umbi di Pulau Pinang juga secara kasarnya awalnya? Uh, okay, kita uh, sambut kita sambut baik uh, program yang uh, direncanakan semula ni. Uh, oleh kerana kita pun berada uh, bersama program uh, sebelum ni, uh, jadi sekarang ni kita berharap uh, program di peringkat negeri dapat diteruskan lah walaupun uh, ada size sus uh, mengatakan uh, uh, pusat kegigitan Tunas dan juga PLD itu uh, dibekukan Okay, bagi saya di Pulau Pinang ni uh, program tetap berjalan uh, dengan komuniti uh, kelab uh, yang sedia ada program-program uh, pembangunan di peringkat negeri oleh uh, pihak uh, unit sukan jabatan pendidikan negeri pun kita dah uh, selalu buat jadi saya tak nampak sangat uh, kekurangan ataupun uh, kekangan di peringkat negeri untuk uh, pembangunan uh, agarumbi lah termasuk abang-abang uh, yang di sekolah menengah atau PLD, SPTS setakat ni. Kalau sebelum ni macam Coach Sidi uh, menjawat kira jawatan ketua jurulatih uh, remaja negeri yeah. tapi mungkin dipahamkan jawatan tu uh, tidak ada lagi tahun ni. Jadi untuk menggerakkan balik rangka semua tu ada adakah itu akan menjejaskan juga? Uh, so far kiranya uh, repo di uh, peringkat negeri bersama stakeholder maksud saya dengan uh, persatuan bola sepak negeri dengan majlis sukan negeri sendiri dengan uh, jabatan uh, belia dan juga komuniti uh, sempat. maksud saya kata dengan macam kita, saya baru jumpa baru ni dengan uh, uh, persatuan bola sepak Melayu Pulau Pinang yang sudi uh, duduk bersama untuk buat uh, program di peringkat bawah ni jadi saya nampak mungkin ada sikit kegangan sebab kita tak ada autoriti untuk menggerakkan secara rasmi lah. Tapi oleh kerana repo yang sedia ada tu, uh, diharapkan akan dapat membentuk sesuatu lah untuk uh, bola sepak Pulau Pinang di bawah ni. Jadi kalau mungkin Coach tak keberatan boleh sikit serba ringkas mungkin ceritakan apa gambaran untuk perancangan tahun 2026 untuk akan umbi di Pinang ni. Okey uh, setakat ni uh, kita dah ada buat perbincangan lah secara lisan dengan uh, unit sukaan Jabatan Pendidikan Negeri tentang program PLD. Ya, di mana kita seperti yang maklum program PLD sekarang ni di bawah SPTS iaitu sukan prestasi tinggi sekolah yang melibatkan semua pusat PLD NDP sendiri sebelum ni jadi apa yang kita bincangkan mengenai status pelatih-pelatih di daerah berkenaan dan juga status jurulatih guru dan bukan guru di pusat-pusat yang terbabitlah nampak kita boleh teruskan program tu melalui perbincangan dalaman dengan pihak sekolah dan saya akan usulkan benda tu untuk digerakkan Uh, untuk peringkat Akademi Tunas ni, kita tengah menunggu sekiranya rakan-rakan uh, coaches yang willing to duduk semeja, uh, bincang untuk menggerakkan uh, program di uh, Akar Rumbi bawah 12, bawah 10 dan juga bawah 11 sedia ada lah. Uh, di Penang sendiri macam uh, sebelum ni interview, uh, saya ada maklumkan dengan uh, pihak Harimau Melaya kita ada Liga Akademi Polis Sebab Pulau Penang. Uh, meliputi liputi 10 akademi jadi uh, komiti klub ini akan uh, menggerakkan program uh, liga dan juga daripada situ juga proses uh, seperti mana sebelum ni kita lakukan iaitu proses scouting uh, proses untuk kita cuba buat centralise uh, mungkin akan boleh kita jalankan seperti biasalah. Kalau kita tengok di Pulau Pinang di tanah besar, kalau di bahagian utara kita ada akademi Rahim Hasan, kita ada Bintang Biru, di bahagian tengah kita ada Sili Junior, kita ada Impian Kembara. Di selatan kita ada Wira Muda, kita ada Garuda KA, Garuda FC di Nimbo Tebal. Di bahagian pulau kita ada Pinang Panthers, kita ada Mufa. Banyak lagi lah yang mana saya listing kat dalam tu mungkin ada 10 yang dalam Liga akademi mula sepak Pinang, Termasuk yang tidak mengambil bahagian kita ada lagi 3 atau 4 macam tu. Di peringkat menengah, Akus Manzo Azwira pun ada buat sekarang ni Akademi Supop. 13 tahun ke atas dan juga Akademi Pulau Pinang, sama juga age. Jadi, tenaga-tenaga kerja ni lah yang akan menyumbang untuk sesuatu program yang kita nak rancangkan dalam tahun 2026 ni. Sama setiap order di pengkat negeri lah. Jadi, mungkin uh, saya nak balik kepada desa-desa kalau betul AT contohnya dibekukan, sebenarnya apa kesan paling ketara? Ataupun masalah yang akan timbul? Ya, masalah yang akan timbul, saya nampak ni adalah untuk kita centralize pemain lah. Kalau sebelum ini kita ada Akademi Tunas di mana semua daerah tu berlatih di satu-satu pusat Akademi Tunas tu sendiri. Contohnya di Kepala Batas, kita ada dua center. Akademi Tunas Seberang Perai Utara di Bertam dan juga Akademi Tunas Seberang Perai Utara di Pengelan Jaya lah. Jadi di Seberang Perai Tengah kita ada satu center. Jadi kalau ada AT tu dibubarkan. Contohnya AT tu tak mampu diteruskan. Jadi pemain-pemain ini -pemain dia akan terlibat dalam syariahkan. Jadi contohnya kalau kata pemain yang ada kelab, dia akan berlatih dengan kelab dia mungkin dalam age bawah 12 tu mungkin dia ada 3 atau 4 orang yang outstanding players yang lain tu gap dia terlampau jauh macam di Akademi Tunas sebelah kita buat selection kita centralize maksud kita setelah tu sentiasa berlatih di dalam kelompok yang sama di kalangan yang terbaik di kalangan yang terbaik jadi kualiti pemain tu akan ada standard dia dekat, dekat situ Aa, saya nampak itulah uh, salah satu kesan dia untuk Akademi Tunas program dan bila melihat pada perancangan kos tadi nampak penglibatan uh, ramai pihak diperlukan untuk buat tu benda ni. Betul betul. Jadi cabaran juga apa yang mungkin jadi uh, perancangan untuk pastikan semua bergerak sebagai satu unit ni. Betul. Ah uh, bila kita propose benda ni dengan uh, banyak pihak kita ada stakeholder yang secara official kita ada community club, kita ada bekas pemain dan juga kita ada persatuan-persatuan yang uh, uh, menolong uh, untuk peringkat uh, Karumbi. Jadi kita tengok uh, berkampungkinan Uh, banyak pendapat yang disuarakan dan banyak juga pendapat-pendapat uh, yang nak diketengahkan tu kalau boleh dia nak orang kata macam mana it's my idea, you use my idea. Okay, jadi kita ada dalam lima atau enam uh, body part lah. Uh, contoh bekas-bekas pemain suara dia orang, idea-idea dia orang kita pun ambil. Jadi daripada pihak uh, community club pun ada-ada uh, cadangan pun kita boleh ambil. Jadi di peringkat jabatan. Mungkin ada proceeding. Budak-budak sekolah ni dia terlibat dengan proceeding sekolah. Jadi benda-benda tu pun kita kena ambil tahu. Kita kena duduk satu meja, kita kena berbincang dan ini dah solusi dia. Kalau kata ada lima cadangan, lima cadangan tu macam mana kita nak satukan akan menjadi satu program pembangunan di Pulau Pinang untuk tahun 2026 ni. Saya nampak macam itulah. So dia kena ada satu toleransi lah toleransi toleransi lah penting dan penerimaan idea tu penting juga sebab walaupun saya duduk dalam program KJRN dulu tak semestinya 10 benda yang saya buat tu 10 yang betul jadi mungkin di luar orang nampak dalam 10 benda yang uh, NADP buat, NADP Pulau buat, ada 3 yang perlu ditambah baik. Itu kita kena terima benda tu sebab kalau kita berjalan seorang untuk buat program, dia tak akan berjalan. Dia akan kesukaran untuk bergerak tu dia lebih. Jadi kalau kita ada berbagai-bagai pihak lontarkan idea, kita duduk, kita buat blueprint. Jadi dari situ kita dapat satu solusi. Uh, Okey, inilah jalan dia untuk bola sepak Pulau Pinang di Bengkak Okobi. Oh, uh, itu kita terima Dan kepentingan untuk teruskan kesinambungan NFDP dengan plan yang baru saya rasa sangat penting sebab saya sendiri nampak hmm. bakat di Pulau Pinang ni memang tengah meriah. Betul, betul. Kan? Jadi kalau terhenti dia sangat sayang. Kau sendiri yang berada di lapangan tu melihat potensi budak-budak Pinang ni macam mana? Saya boleh katakan kalau setiap tahun lagi kita ambil contoh macam program DDP di ke Karnival Kebangsaan Utara ni kita ambil contoh Utara ni selalu dia ada top 5. Top 5, top 3 macam tu. Jadi walaupun kami di Utara ni negeri yang paling kecil. Perlis, Kedah, Pulau Pinang negeri kecil. Tapi kemudahan yang kami ada adalah kami senang centralize sebab daerah kami tu kecil. Berbanding dengan negeri-negeri Pantai Timur. Contohnya tadi geng Pantai Timur marah pula lagi. <laughs> Jadi kelebihan kat situ. Kalau kata... Haa, pihak Harimau Melayu tanya saya sendiri memang Pulau Pinang ni bakat-bakat anak-anak tempatan daripada umur 10, 11, 12 sampai ke menengah 15, 16 tu memang bagi saya superb lah superb. memang kita tak terkilan jauh dan eh, kalau tak silap saya bulan 12 hari tu ada tim U12 juara di Filipina. Aa, itu salah satu bukti yang memang ya, dia ya, betul, betul, betul sebab kita bergerak hari tu adalah satu kelompok pemain di kepala batas saja kita tak kita tak buat sendela kita tak collect semua AT untuk mewakili Akademi Tunas Pulau Pinang pergi ke tournament Filipin. Kita cuma pergi atas uh, tiket dan juga pemain-pemain uh, Akademi Tunas Berang Perai 2 di Bertam saja. Jadi alhamdulillah saya pun tak sangka kali ni kita make a result lagi sekali. Jadi saya tengok walaupun uh, di Pulau Pinang uh, Akademi Orang Muda terkenal dengan bakat-bakat Akademi Bintang Biru terkenal dengan bakat-bakat, ada Jeffrey Chiu, kemarin lepas tu ada 2-3 player yang dah uh, sukses di peringkat atas. Tetapi kelompok kecil ni yang pergi bertanding dengan harapan waris, jadi satu motivasi yang baik untuk rakan-rakan kelab -rakan, uh, yang di Pulau Pinang lah. Dan juga pihak sekolah, pentadbir sekolah yang buat program di MSBP contohnya, Majlis Sultan Sekolah-Sekolah Pulau Pinang. Jadi satu tonik untuk kita jugalah benda tu. Dan mungkin salah satu faktor yang kenapa Penang kena serius tahun ni sebab akan jadi tuan rumah untuk MSSM bola sepak. Betul, betul, eh, betul. Kepentingan betul. untuk Ya, ya, ya. Itu tu Tanagus. Itu dah ya. kita bawa ke perbincangan awal masa Disember itu. Jadi kita pun perlukan kerangka di peringkat sekolah dululah. Ah kebanyakan coach-coach kita pun ada yang di peringkat sekolah guru-guru. Jadi di peringkat sekolah tu program pembangunan di peringkat sekolah akan start dulu di samping pelatih-pelatih uh, yang berlatih di kelab satu Ahad tu pun uh, menambah dia punya sesi latihan saya akan konsiste, uh, konsistensi tu uh, akan uh, sampai ke tahap di mana uh, sesi pemilihan dan sesi persediaan untuk MSSM tu dapat dijalankan dengan baik Itulah jelas okay, sekali ke harapan kos untuk keseluruhan dunia akar umbi di Pine ni Kuz. Okay, uh, saya berharap sangat Selagi ada penggiat bola sepak di peringkat agar umbi ni... ...anak-anak tempatan di Pulau Pinang ni... ...dia tak akan berhenti untuk bermain bola sepak dan berlatih. Sebab bola sepak kita tahu dia adalah satu sukan rakyat nombor satu. Walaupun sekarang ni dengan pelbagai isu yang timbul... ...di peringkat atas senior. Jadi di peringkat bawah ni dia tetap... Uh, ...rancak macam mana yang saya biasa mention dulu di 2024... Uh, ...di kandungan kebangsaan yang sudah tu. Jadi saya rasa selagi penggiat-penggiat ni terus selagi itulah bakat-bakat Pulau Pinang ni akan terus berdaya saing